Ikuti video ini cara untuk tukar kata lalat aircon padu anda sekiranya terlupa melalui pelayar web di telefon masing-masing. Pastikan anda telah mendaftar aircon padu terlebih dahulu sebelum lakukan kemaskini profil atau menukar kata lalat aircon. Pertama sekali, anda perlu layari sistem padu di pautan www.padu.gov.my. Kemudian, pada laman utama ini, tekan log masuk. Seterusnya, tekan reset lupa kata laluan untuk menukar ke kata laluan baru. Pada laman ini, isikan nombor kad pengenalan dan nombor telefon pada ruangan yang disediakan. Jika sudah selesai, tekan seterusnya. Selepas itu, isikan nombor OTP yang diterima pada ruangan yang disediakan. Sekiranya sudah selesai, tekan seterusnya. Pada bahagian ini, anda perlu cipta kata laluan baru aircon padu ini. Pastikan kata laluan anda telah memenuhi kriteria yang telah ditetapkan oleh padu. Jika sudah selesai, tekan simpan kata laluan baru. Akhir sekali, ia akan paparkan status penukaran kata laluan baru ini. Selepas ini, anda boleh log masuk seperti biasa untuk mengemaskini profil di sistem padu. Jadi, setakat itu saja video kita pada kali ini dan jangan lupa subscribe atau follow Ali Gadget untuk pelbagai lagi info terkini dan tutorial. Cheerio!